Hadirin hadirat, mohon izin kami akan membacakan biografi ringkas daripada Sultan Aulia Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi surafa wa tabi'ina tabi'in wal ulama'il amilin hum ahlu sidqi wal wafa fahumul qawmul ladhina hudu wa bifadlillahi kad sa'idu wa li ghairillahi ma qasadu wa ma'al qur'ani fi karani ahlul baytil mustafa tuhuri hum amanul ardi faddakiri subbihul bil anjumi zuhuri mislama kajja'a fi sunani وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان من كل أذى فانج فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واستعين. Manaqib daripada Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi lahir di negeri Hadramut di Tarim di Yaman pada tahun 1191 Hijriah. Beliau adalah seorang ulama di bidang ahli nahwu dan fikih yang berasal dari Hadramut. Beliau dua bersaudara, yang mana kakak beliau bernama Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir. Nasab daripada beliau, beliau Al-Alim Al-Alamah Adda'inullah Sultanul Aliyya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hasim bin Abdul Rahman bin Abdullah bin Abdul Rahman bin Muhammad bin Makhfun bin Abdul Rahman bin Ahmad bin Alawi bin Ahmad bin Abdul Rahman bin Alawi yang bersambung kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, suami daripada Sayyidina Fatimah bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru-guru beliau, beliau pernah menimba ilmu dari ulama-ulama besar di negeri Hadramut. Begitu juga ulama-ulama besar dari negeri Mekah dan Madinah. Di antara guru-guru beliau adalah As-Sayyid Hamid bin Umar Al-Munfir Ba'alawi, Al-Alamah Sayyid Umar bin Sayyid Ahmad bin Hasan bin Abdullah Al-Haddad, Al-Alamah Sayyid Alawi bin Sayyid Ahmad bin Hasan bin Abdullah Al-Haddad, Al-Alamah Abdul Rahman bin Alwi bin Syekh Maula Badha, Al-Alamah Sayyid Akil bin Umar bin Akil bin Yahya. Setelah kembalinya beliau ke negeri, beliau menjadi salah satu ulama besar, menjadi tokoh ulama, seorang pengajar dan pendidik, dan telah lahir di tangan beliau ulama-ulama besar, murid-murid yang luar biasa seperti Al-Alamah As-Sayyid Abdullah bin Umar bin Yahya, Al-Alamah Sayyid Abdul Rahman bin Ali bin Umar As-Saggaf, Al-Alamah Muhammad bin Husain Al-Habsi Mufti Mekah, Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsi Maulid Sintud Durar, Al-Alamah Sayyid Muhsin bin Alwi bin Saggaf As-Saggaf, Al-Alamah Syekh Abdullah bin Ahmad Baswedan. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini adalah salah satu tujuh Abdullah yang ada di zamannya, yang mana ketaatan beliau, keilmuan beliau tidak diragukan lagi. Beliau merupakan sosok yang ahli ibadah serta termasuk orang yang Allah Subhanahu wa taala sematkan keberkahan di dalam waktunya, sehingga diriwayatkan daripada amalan-amalan beliau, setiap harinya beliau membaca Al-Qur'an 10 juz di akhir munajat malam beliau, dan di pagi harinya beliau melakukan salat tahajud dan membaca 8 juz daripada Al-Qur'an. Mulut beliau, lisan beliau senantiasa terbasahi dengan zikir dan solawat, bahkan tercatat setiap hari tidak kurang daripada membaca solawat 25,000 kali, membaca subhanallah 25,000 kali, membaca alhamdulillah 25,000 kali, membaca tahlil la ilaha illallah 25,000 kali, dan masih banyak amalan-amalan yang lain yang beliau kerjakan. Hingga pernah diriwayatkan oleh muridnya, kesayangan beliau, seorang ulama dari negeri Semun, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, pengarang daripada Maulid Sintud Durar. Beliau pernah ditanya dan diminta untuk menyebutkan bagaimana keutamaan daripada gurunya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau mengatakan, andaikan seorang penulis datang untuk menulis seluruh daripada amalan beliau,
niscaya mereka tidak akan mampu untuk menulisnya dan menghimpunnya, sebab banyaknya amal dan perbuatan yang beliau kerjakan. Selain itu juga, suatu ketika Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsi datang mengunjungi beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir guna untuk menanyakan suatu ilmu dalam bidang hadis dan ilmu tafsir. Maka beliau mendatangi gurunya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Baru saja melihat wajahnya, maka pertanyaan itu sudah terjawab karena pancaran nur ilham dari Allah di wajah daripada Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Bahkan terkadang beliau sudah mengetahui kedatanganku untuk apa dan pertanyaan apa. Beliau sudah menjelaskan dengan sedemikian rupa. Berkata ulama-ulama di zamannya tentang Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bahwasanya beliau disifati oleh ulama-ulama di zamannya, beliau adalah kitab Ihya Ulumuddin daripada karangan Al-Imam Ghazali. Artinya, apa yang ada di dalam diri Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, semuanya ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Tetapi, semua yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin belum tentu ada di dalam diri Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Bukan hanya tentang keilmuan, bukan hanya tentang ibadah, tetapi beliau seorang yang berakhlakul karimah, orang yang berhati mulia, selalu membantu fuqara wal masakin, menyayangi anak-anak yatim dan sebagainya. Adab-adab di antara didikan guru-guru beliau, di antaranya pernah suatu hari beliau bermain dengan saudaranya Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir. Di dalam permainan tersebut, beliau Al-Habib Abdullah bin Husain tidak berani mengambil mainan daripada mainan kakaknya karena adab dengan beliau. Bahkan apabila kakaknya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ada di lantai pertama, beliau tidak mau naik di lantai kedua, adaban, karena adab dengan kakaknya. Bahkan di akhir hayatnya beliau berpesan, nanti kalau saya wafat, jangan jadikan makam saya lebih tinggi daripada makam kakak saya. Itulah akhlak daripada Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Dan di antara karangan-karangan beliau, cukuplah sebagai bentuk ketinggian, kemuliaan, keulamaan beliau. Beliau telah mengarang beberapa kitab-kitab yang luar biasa, yang ada di pesantren-pesantren, yang dikaji oleh para ulama, para solehin. Di antaranya kitab Sulamut Taufiq, di antaranya lagi kitab Miftahul I'rab dalam bidang gramatika bahasa Arab. Begitu juga kitab Dzikrul Mukminin bima ba'tha bihi Sayyidul Mursalin, tentang ajakan untuk mengerjakan amal soleh. Begitu juga kitab Diwan, kumpulan daripada syair-syair. Kitab Majmu'. Begitu juga kitab Tadkirun Nafs wal Ikhwan dalam bidang tafsir, menjadi bukti akan kedalaman ilmu yang berhias dengan sifat takwanya beliau. Beliau wafat pada malam Kamis tanggal 17 Rabiul Awal tahun 1272 Hijriah dan dimakamkan di daerah bernama Masfileh, sebelah timur dari kota Tarim, bersanding dengan makam saudaranya As-Sayyid Tahir yang telah mendahulunya. Kurang lebih 150 tahun yang lalu beliau telah meninggalkan alam ini, telah meninggalkan dunia ini, namun karangan beliau, memori beliau, biografi beliau, syair-syair beliau, ilmu-ilmu beliau, akhlak-akhlak beliau ditinggalkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sekarang. Di antara karangan-karangan beliau daripada qasidah-qasidah adalah qasidah ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij adal muslimin. Begitu juga qasidah ya rabbana tarafna bi annana tarafna, doa daripada penutup majlis. Begitu juga qasidah ketika membuka di dalam ziarah, salamullah ya sada minar rahman yaksakum, yang mana mungkin banyak di antara kita sudah menghafalnya, namun kita tidak kenal siapa yang menulis, siapa yang mengarangnya, dan itu adalah Abdullah bin Husain bin Tahir. Dari akhir manakib singkat ini, Al-Fakir ingin menyampaikan bahwasanya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir itu memiliki garis keturunan dan ada keturunannya di bumi Maluku ini. Di antaranya anak daripada beliau bernama Habib Abdurrahman. Habib Abdurrahman memiliki 3 anak yang masuk ke Indonesia kurang lebih 130 tahun yang lalu. Artinya cucu langsung daripada Habib Abdullah ada yang ada di pulau
Maluku ini. Di antaranya Al-Habib Abu Bakar bin Abdurrahman bin Abdullah yang masuk di Pare-Pare, Sulawesi Selatan. Beliau sempat kembali dan wafat di Hadramut. Yang kedua Al-Habib Tahir bin Abdurrahman bin Abdullah. Beliau masuk di Maluku, tepatnya di SBT, wafatnya di Geser SBT. Yang ketiga Al-Habib Ali bin Abdurrahman bin Abdullah. Terakhir perjalanan dakwah beliau hingga wafat dan dimakamkan di negeri Ihaluhu, Seram bagian barat. Anak daripada Habib Ali Ihaluhu ini diantaranya Al-Habib Hussein dan Habib Abdullah. Anak daripada Habib Ali Ihaluhu punya anak Habib Abdullah. Beliau dimakamkan di negeri Tulehu. Habib Abdullah punya anak Habib Ali Iha. Beliau pernah menjabat Raja Negeri Lahar. Habib Ali punya anak Hasan. Punya anak bernama Fadil, Alwi dan Akil, dan keturunan, dan turunlah kepada kami Sayyid Al-Fahri, Sharifah Elmi Farhani, Sayyid Dulfikar, Sayyid Fardan, Sayyid Azhar bin Tahir, dan Habib Amal. Demikianlah manakib singkat daripada beliau. Kami anak cucu keturunan beliau mengharap kepada guru-guru agar senantiasa mendoakan kami, agar senantiasa istiqomah dalam berdakwah, dan Allah jadikan manfaat ilmunya, berkah umurnya, berkah majlisnya, sehingga mengalir kepada kita semuanya. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbi fanfa'na bibarakatihim, wahdina al-husna bihurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.